Hai Cora, ini sendok selai. Cara membuat red dress selai. Okey, bahan-bahan perlukan ialah Dynamo dan gum, lotion dan sambal ayut. Okey, alat-alat ialah bekas dan pengacau. Okey, let's get started. Terus kita masukkan sikit je. Okey, lepas tu kita kena bubuh lotion. Okey, cukup. Lepas tu kita kena kacau. Lepas kita kacau, kita kena bubuh Dynamo. Okay, kita bubuh Dynamo. Kan? Lepas kita kacau. Okay, jap. Hai korang, dah siap? Okay, tak ada. Cici banget. Okay, jangan lupa di like, comment, subscribe. Okay, bye bye.